Dan Assalamualaikum dan salam hormat, anda bersama saya Kardok. Dan kali ini saya nak review kereta Lotus Elise Cup saya. So, tanpa membuang masa, this is it. My Elise Cup 250. Kereta ni dah setahun saya pakai. Dah dekat 40,000 km. Saya baru saja buat full service kereta ni. Taklah full service sebenarnya. Actually untuk 40,000 km tak payah pun nak buat full service, hanya perlu tukar minyak hitam saja. Minyak hitam, oil filter dengan air filter. Tapi saya tukar all gear, saya tukar spark plug, saya tukar apa nama? Coolant apa semualah. Dan it just cost me about RM1,200 je. Sebenarnya could be cheaper than that, sebab belum perlu tukar pun sebenarnya. So this is my car. Kereta ni saya bawa hari-hari. Saya gunakan untuk pergerakan harian saya, dan juga kadang-kadang saya bawa ke track. So mari kita lihat dari depan kereta ni. Kalau anda tengok dia punya number plate pun dah hancur. Kalau anda perhatikan dekat air splitter ni, selepas tahun digunakan dah kena sagat lah. Sebab apa tau? Sebab saya tinggal dekat kondo. Saya tinggal dekat kondo, so setiap kali turun naik tu memang terkena lah benda tu dekat permukaan. Tapi itu je. Walaupun nampak macam kereta ni rendah, tapi sebenarnya dia tinggi. Cuma depan tu dia macam panjang sikit, so dia bila setiap kali ada sudut-sudut tertentu, dia memang akan menyagat lah benda tu. But anyway, benda tu diperbuat daripada fiber. Nasib baik diperbuat daripada fiber. Kalau diperbuat daripada carbon fiber, habislah. Jahanam terus. Tapi kalau fiber tak apa, boleh feel je ataupun boleh tampal anytime. Kereta ini menggunakan tayar depan 16 inci rim, manakala tayar belakang dia 17 inci rim. Okey, untuk 16 inci rim ni, tayar dia dalam 3400 je. 3400 depan. Tapi kalau pakai semi slick mungkin mahal sikit lah. Tapi kalau nak pakai tayar biasa, boleh pakai tayar biasa. Yang ni adalah semi slick asal kereta saya. Dah 40,000 km dah, masih boleh pakai lagi. Dan kalau anda perhatikan dekat dia punya apa nama ni, tayar dia tulis LTS Yokohama AD48. Ni memang khas untuk Lotus. Seperti anda lihat, 250 cup bermaksud kereta ini mempunyai 243 horsepower. Dan ramai yang datang. Yeah, you can take picture. It's okay. Apa lagi aku nak cerita tadi? Apa yang menariknya mengenai Lotus Elise Cup ni, cup tu maksudnya kereta ni merupakan kereta track yang ada body kit dia. So dia ada air filter pula, dia ada air splitter, dia ada side skirt, dan dia ada diffuser. Actually kereta ni ada wing tau, tapi disebabkan baru-baru ni saya tengok McLaren long tail tu kan, saya rasa macam terinspirasi untuk membuang saya punya wing lah. So kalau anda perhatikan, cantik juga sebenarnya kereta ni kalau tanpa wing. Actually wing tu dia menambahkan dalam 120 lebih kilogram pada high speed tau. So kalau dalam berapa tadi? 120 kilogram high speed tu macam umpama korang bawa seorang lelaki yang gemuk lah setiap kali bawa laju. So bila bawa laju ni tadi, macam nak cakap bila bawa laju, especially kalau macam top speed kereta ni 250 km sejam, nak sampai ke daripada 230 nak sampai ke 250 tu rasa macam berat sangat, sebab drag dia terlalu besar untuk 120 kilogram. Jadi saya cabut lah wing tu. So at least kelebihan dia kat sini adalah taklah macam makan banyak minyak sangat bila bawa high speed. Lagipun untuk 200, lagipun sebenarnya macam wing ni, dia fungsi dia sebenarnya, kalau anda macam nak cakap kalau anda ambil high speed corner tau, itu terutamanya dekat track. Tapi macam dekat sepang, high speed corner ni tak banyak, ada dua je tak silap saya. So untuk high speed corner ni,
jarang sekali digunakan. So bagi saya tak payah kot nak ada high speed corner ni. Cuma yang saya heran, kalau macam kereta-kereta kat luar sana yang anda pasang apa tu, wing kat kereta anda apa semua, satu, apakah tujuan dia? Adakah semata-mata kosmetik ataupun memang anda suka layan corner? Sebab kalau tidak kan, benda tu jarang, sebab benda tu hanya bila anda bawa laju je. Tapi kalau setakat kurang daripada 150 km/jam, wing tu tak ada fungsi pun. Tapi anything more than that, then baru dia ada efek dekat kereta anda. So what do you think about the exterior look of the car? Apa lagi eh? So dekat depan ni dia tak ada apa-apa. Boot, dia punya hood tak boleh buka. Depan ni hanyalah sekadar, apa orang cakap, impact punya absorber je dekat sini. Dalam dia diperbuat daripada carbon fiber. So ada aircon, ada intercooler apa semua dekat sini lah. Ada kipas. Dekat depan dia ni ada tow hook. So kalau anda nak, kalau masuk track apa semua, wajib pasang tow hook lah dekat situ. Yang ini model untuk 2016. So dekat dunia, 250 Cup 2016 hanya terjual sebanyak 36 unit sahaja. 4 dekat Malaysia, 2 merah, 2 kuning. Tapi dekat dunia hanya ada 3 sahaja. Hanya ada 3 sahaja kereta yang berwarna kuning ni. Satu dekat Switzerland kalau saya tak silap, satu lagi dekat, dua lagi dekat Malaysia. Salah seorangnya adalah saya lah. Membezakan kuning tu dengan saya punya adalah dia punya A-splitter, dia punya skirt, dia punya wing diperbuat daripada carbon fiber. Saya punya tak. Okay. Bercakap pasal belakang punya pula, kalau anda perhatikan, untuk model 2016 berbeza dengan 2017. Sebab kalau 2017, lampu belakang dia ni hanya ada yang putih ni je, merah ni tak ada. Tujuan dia adalah sebab nak kurangkan berat. Mereka ni Lotus sikit-sikit nak kurangkan berat. Sampaikan engine cover dalam ni pun tak ada engine cover, sebab nak kurangkan dia punya berat. So kalau hujan dia terus kena engine. Actually bagus untuk penyujukan lah. Nombor Lotus 828 dekat dalam dia punya katalog, RM30,000. 828 bermaksud kereta 828 ni nombor bertuah saya lah, sebab saya lahir pada bulan Ogos, pada 28 hari bulan. So jangan lupa birthday saya 28 hari bulan Ogos. So saya dah cerita pasal tayar 16 inci, 17 inci. Dia punya brake pad, dia pakai depan ni IP Racing. Brake pad dia 2 port dengan 1 port. Brake pad depan dengan belakang semua, empat-empat brake pad ni harga dalam tak sampai RM500. Anda boleh google dekat Brembo punya website, anda key in anda punya model kereta, lepas tu anda check dekat mana distributor terdekat. So dekat Malaysia, dekat KL ni, dekat Segambut, nama kedai dia Emerald Auto. So anda boleh dapat harga brake pad Brembo direct daripada Emerald Auto. Dia adalah distributor. Anda boleh dapat harga distributor lah. Okay. So mari kita lihat dekat dalam enjin dia pula. Belah dalam ni biasa je kot. Saya rasa anda boleh tengok dekat video-video saya sebelum ni. Sebelum tu, kalau anda perhatikan seat dia ni, seat dia diperbuat daripada carbon fiber. Dan harga seat ini untuk sepasang ni, tak silap saya dalam RM20,000 lebih kurang. So kalau nak buka boot belakang, yang boleh buka adalah dekat belakang saja tau. Dekat depan tak boleh buka. Dia ada kat sini lever dia untuk buka boot belakang. Okay, mari kita lihat boot belakang dia. So Lotus recommend Petronas Syntium. So banyak dah kereta menggunakan Petronas sebagai minyak pelincir, antaranya Mercedes apa semua kan. Kejap eh. So 1.8 liter supercharged engine, 240 horsepower, 250 Nm torque, 930 kg. Kereta ni ringan,
Enjin pun enjin Toyota saja sebenarnya. So spare part dia memang senang nak carilah. Tapi dari segi spare part yang ini, bagaimana dengan body dia apa semua? So basically body dia anda boleh cari dekat website kalau anda nak cari replacement apa semua kan. Dan benda ni carbon fiber. Benda ni fiber. So bila fiber, dia bukan macam getah ataupun dia bukan macam besi. Nak repair dia senang aje. Just tampal fiber je lah. Ada dekat Kajang, dia pandai buat body kit ataupun nak tampal fiber ni dekat Amis Autoworks dekat Kajang tak silap saya. Okay, so macam saya cakap tadi, jaring ni direct aje. Dia tak ada apa nama, dia terus ke engine. So angin boleh lalu. Space dia pula. Okay, sebelum tu, anda nampak tak kotak tu? So dia pakai lithium battery ni. Dia kecil je. Kejap, dia tak sebesar kotak ni, dia besar ni je. Kecil je dia punya. Sekejap kalau dapat keluarkan. Tak boleh, dah kena lock kat sini. So kalau anda nampak dia punya bateri dekat tepi tu, kecil je kan. Ni adalah bag yang disediakan untuk letak bumbung ilis. Kejap saya demo macam mana nak buka. So kalau nak buka bumbung dia ni, dia kena buat secara sekejap. So bumbung dia ni kena buka secara manual lah. Dia pergi sebelah sana pula. I'll be back. So anda boleh letak bumbung ni dekat boot yang disediakan lah. Tapi orang macam saya, dia macam saya ni malas nak letak benda tu dalam bag. So saya just letak je macam tu dekat situ. Sekejap saya tutup dulu enjin ni. So kalau anda perhatikan ramai orang yang kalau nampak kereta ni, dia memang akan tertarik lah. Ramai yang datang nak bergambar. Tak apa, kita bagi jan. Nothing, no harm let them taking picture with the car. Biasalah kan, kereta yang menarik minat atau perhatian ramai orang. So antara sebab lain kenapa saya beli Lotus Elise Cup ni adalah kereta ni boleh digunakan sebagai sebuah kereta tanpa bumbung. Kalau nak isi minyak dekat apa nama right hand side, 43 liter boleh jalan dalam, kalau dalam bandar ataupun bawa laju dalam 400-400.5. Tapi kalau anda pergi long distance apa semua, anda boleh bawa dalam 500.5 ke 600 km. Antara fakta lain tentang kereta ini, sebab saiz dia yang ringan, maka ianya boleh hit 100 km/h within 4 seconds. Sorry, is it 100 km/h ataupun 100 meters pertama within 4 saat? Yep, I think itulah dia Lotus Elise Cup. Nanti saya akan buat video dari pandangan dalam, especially bahagian pemanduan. Pulang ya, Dek ya. Tak apa, ambil gambar saja. Ya, pulang ya.
Okay, so saya telah dikerumuni oleh ramai orang. Mereka nak bergambar dengan Lotus Elise Cup saya. Cuaca agak panas, tapi saya sengaja buka bumbung sebab sebab tujuan nak bagi anda lihat bagaimana kereta ini apabila bumbungnya dibuka. So, this is it. This is how it look like. Saya bagi chance untuk mereka bergambar dahulu. Okay. Thank you so much. Alright, welcome. Thank you. Okay. Yeah, yeah, you can take picture first. Sebab ada orang masih ambil gambar. Alright, welcome. Thank you. Okay, so inilah dia Lotus Elise Cup 250. I hope you can hear me because I open the roof, I open the window. Channel saya, jemput subscribe. Boleh follow saya dekat Instagram. Dekat Instagram anda Google Fadil Kadok. Fadil Kadok. So tengah jam macam ni, adalah lebih baik saya bercerita tentang pemilikan kereta ni, cost of ownership kereta ni. So kereta ni berharga dalam RM350,000. Eh salah, RM350,000. Saya bayar deposit RM100,000. Jadi saya hanya perlu bayar bank dalam dalam RM3,000 sebulan untuk 7 tahun. Insurans dalam RM10,000, tapi saya ada NCD 55%, so saya hanya bayar insurans dalam RM5,000 je lah setiap tahun. Untuk kereta 1.8 hanya dalam less than 300 lah dia punya road tax. Jimat, minyak jimat sebab saya pakai road 95 je. 1.8 tak payah nak pakai road 97, tak payah nak gatal. Okay, bila masuk Bukit Tungku ni baru macam rasa redup sikit. Apa yang tak menariknya tentang kereta ni adalah exhaust dia. Bunyi dia tak segarang Evora yang anda tengok video Evora 400 yang saya review. Tapi kereta ni handling kat jalan corner macam ni yang paling best. Apa lagi ya? Itu hari cermin saya pecah. So saya tukar. Saya punya insurans untuk cermin dalam RM7,500. So saya hanya bayar dalam, tak ingat, RM2,300 lah untuk insurans saya punya windshield ni, windscreen ni. Ada dua pilihan, sama ada nak pakai original daripada Lotus ataupun anda, dia ada yang Malaysian made lah. Mereka ada buat cermin ni. Anda boleh pergi kat Ambis Motorwork ke, saya tak ingat, tapi dekat Kajam. Ataupun anda boleh PM ataupun tanya saya kat dalam komen, saya bagi tahu dekat mana anda nak tukar cermin Lotus ni. Apa lagi ya? Kereta ni tak ada radio. Saya bercadang nak pasang radio. Soon, nanti saya akan bagi tahu. Sebab ada satu radio tu saya berkenan, sebab dia boleh letak phone dekat radio itu. So saya tak payah nak beli Android Auto apa semua. The radio unit itself adalah phone receiver. Sebenarnya
Seperti yang semua orang tahu atau mungkin anda tak tahu, kereta ni dia tak ada power steering. Tapi disebabkan kereta ni ringan, why you want to put a power steering? Because bila you letak power steering, ianya akan menambahkan berat. Bila menambah berat, anda nak bawa kereta ni pun dah tak best. Sebab tu kereta-kereta berat tak best nak bawa. Apa lagi eh? Dalam video akan datang, saya akan bagi tahu macam mana saya beli kereta ini. Macam mana saya mampu beli kereta ini. Kereta ni saya dah bawa sampai ke Thailand. Tapi kat mana-mana saya pergi, setiap kali saya bawa kereta ni, kumpul akan ramai orang datang mengkerumuni untuk bergambar. Bagi saya nak bergambar dengan kereta ni, silakan, tak ada isu. Ini adalah tire pressure monitoring system. Antara small upgrade ataupun update yang saya pasang dekat kereta saya lah, supaya saya boleh tahu berapakah pressure system ataupun temperature pada tayar saya. Kereta ini manual, Elise tak ada automatic. So ada orang bertanya kat saya berapa harga Elise automatic. There is no automatic Elise. There's only a manual for it. Anyway, saya tinggal dekat KL. Kalau anda nak ngetih, kalau anda nak lepak, okay, this is, ini benda yang tak best dengan Elise. Sebab dia track car, jadi suspension dia keras. So bila lalu dekat atas benda yang macam bumping-bumping tu, memang agak terasa lah. Buat video untuk high speed. So sekarang kita buat perlahan sebab kita dalam bandar. Mungkin kalau ada macam highway apa semua, saya akan buat video high speed. Saya nak tengok lepas saya buka wing belakang tu. Sebelum ni saya bawa dalam maksimum 130 km sejam, lepas tu saya dah rasa berat sangat. Lepas ni saya nak tengok boleh tak kereta ni pergi lebih daripada 230 km sejam. Saya senang aja dekat Jalan Ipoh. Bersebelahan dengan rumah saya adalah PWTC. So dekat kanan ini adalah view rumah saya. Benda lain yang saya nak buat lepas ni, saya nak balut steering saya. Saya nak balut steering saya dengan Alcantara. So kalau siapa yang suka makan bak kutih, subscriber Cina, ini antara tempat orang makan bak kutih yang paling popular dekat Malaysia. So ramai, especially kalau anda berada dekat KL, so anda boleh perkena bak putih di sebelah Dynasty Hotel. Ini untuk yang akan bak putih lah, bukan semua orang eh. Dah nak sampai ke rumah saya. Okay, bila nak naik kondo ni,
dia akan sagat depan tu. So, kalau anda tinggal dekat kondo, anda kena pertimbangkan beli kereta yang macam ni. But, I don't care enough about it. Because, apa-apa jadi nanti, saya just jumpa Uncle Lim dekat Kajang, dia pandai buat. Tukar baru je. Inilah benda yang paling penting. Sebab kereta ni rendah. So, kalau nak tekan... Bayangkan kalau anda naik kereta biasa, benda tu berada dekat paras anda. Berapa tingginya benda tu tadi? Nak menunjukkan betapa lowernya kereta ni. Alright. So, saya akan demo macam mana saya nak tutup bumbung ni. Dia tak macam lah, apa tu, Mazda ataupun Porsche, bendanya secara automatik, tekan button dia, dia tertutup. Yang ni dia kena tutup secara manual. But if there is anything I want to share, what do you think about this car? Jangan lupa subscribe, jangan lupa follow IG saya, Fadil Cardock, F-A-D-H-I-L underscore Cardock, C-A-R-D-O-C-K. Give thumbs up, subscribe, ada butang loceng dekat sebelah kanan, tekan bell button tu. If you rasa kereta, apa tu, video saya ni fun, jangan lupa share kat kawan-kawan. Saya nak cari dalam by the end of 2018 ni. Ni 27 hari bulan kan? By the end of this year, lagi 4 hari saya nak cari dalam 10,000 subscriber. Then, barulah ramai orang akan datang mencari saya untuk review kereta dia. Okay, satu lagi nak review kereta. Kalau ada kereta daripada penjual, mereka nak bagi, then baru saya boleh review. Tapi kalau macam kereta-kereta rare, kereta-kereta yang dah tak dijual lagi, anda nak saya review, agak sukar. Melainkan anda ada kawan yang boleh recommend ataupun kawan yang boleh bagi kereta dia untuk review. In fact, saya pun nak interview kawan anda. Saya nak tanya pasal kereta dia. Saya nak tahu apa yang bestnya kereta dia, dia punya kos penjagaan, dia punya maintenance apa semua kan. Dan ya, kita nak share dekat semua orang dekat Malaysia, especially, you know, Indonesia ataupun siapa yang faham bahasa Melayu ni, Brunei apa semua. Kos penjagaan, kos pemilikan. Marilah kita sama-sama meningkatkan industri kereta Malaysia. Whatever. Anyway, thank you for watching. I love you. I love you all. And please subscribe. Nak pasal bumbung je. So, bila nak buka pintu pun kena buka dengan berhati-hati, takut terkena dinding tu. Dan cara nak keluar, kalau macam ni tak ada bumbung, senang nak keluar. Anda hanya perlu, nampak tak leceh? Dua ni, ini untuk dia punya rangka lah. Ada lubang dekat atas ni, ada cucuk je kat situ. So kalau hari hujan memang leceh lah nak buka tutup benda ni. So pastikan cuaca betul-betul baik, barulah buka.
So sekarang nak kena tutup tingkap. Itulah dia. See you guys next time.